Greta. Terima kasih berapa peringgit? 58%. 58%? Okey. Macam fox lah ibu. Wah, macam fox. Kasih ibu pakai macam warna biru macam elephant. Macam ni. Gajah. Lagi. Look at the camera. Ambil yang ibunya satu yang ada gambar ibu. Ya. Kermi, kermi. Ada kat sisi kanan? Kat mana ada? Choose filter and background. Ni? Wah, ni yang ambil gambar tadi. Tengok. Mana gambar Allah? So nice. Cantik sangat. Tengok muka you. Okay, jom. Cakap ibu. Thank you, ibu. Thank you, nak. Kena pulangkan. Yang ni kena tak balik, saya. Ni dia punya. Ni makcik tu punya. Kenapa? Ni untuk ambil gambar. Tak boleh. Ha, letak situ balik. Photo booth, RM15. Untuk dapat dua keping, empat gambar lah untuk sekeping print tu. Empat-empat jadi okey lah. Alright. Lama tak main sini. Dulu zaman bujang-bujang ni rajin juga datang nak tank. Ha, jom. Buat apa dulu rasa macam besar lot tank ni, ni dia kecil je. Ha? Gerak sini. Jangan macam tu. Dia olok-olok je. Jom. Kumi. Pakai, jom. Dekat luar Lotan ni. Jalan kat bahagian tepi ni. Lama tak datang sini sebenarnya. Ini pun kebetulannya ada kat KL ni, tersinggah je. The playing tourist, playing tourist orang kata. Alah, cuba tengok tu bear tu besar tak? Ni kat situ. Dia selagi tak bawa duit paling gini. Bawa duit tu. Mata duit tam betul lah si bear tu. Mana lepas tu dia sedikit. Orang dia mari juga tepi tu. Dia ada kipah eh. Kipah kat buntut dia. Sana. Ni dia dah jadi macam apa? Dekat Jepun dah pula. Dia punya style-style dia. Osaka. Osaka. Ha. Osaka Street. Street tu kan. Jom lah, come. Wah, cantiknya. Kepala.
agak-agaknya berapa sehari diorang dapat kan? Alah, agak-agaknya berapa sehari diorang dapat? Jom, jom. Ini pesanan kat depan. Ada apa kena hal? Jom, jom. Kat atas ni ada coffee shop rasa. Jom. Okay, kita sekarang berada di tadi kedai Kita Coffee. Kita Coffee. Bukan kopi tiang kita. Kita Coffee. Yes. Bukan kopi tiang kita lah. Kita Coffee. Ini dalam Fahrenheit ni shopping complex dekat area Bukit Bintang. Alright. Jom, kita order. Okay, kita pergi order. Boleh order sini ya? Ya, boleh. Kalau hot latte? Hot latte? Dia ada berapa bean ya? Selection? For the espresso in today the hopper, we have only one selection. Will be jenis apa? Bolivia. Bolivia. Yeah. Medium, medium or medium dark? Yeah. Medium dark. Hmm. Okay, sorry. Okay lah, medium dark buat okay. Buat cafe latte, hot. One latte hot? Yes. Mocha hot, hot mocha. Matcha chocolate ice. Matcha chocolate ice. Matcha chocolate. Wah, lily, orange, apricot dengan black tea, no flavor. Nice. So I repeat the order. One hot latte, one hot mocha, matcha milk ice, matcha chocolate ice and bagel egg mayo. So total will be 72 ringgit. Okay, so Resta Champion 2002. Okay, hadir. Hadir tak ada sini. Ni dia kita. Pogo. Ini Malaysia ni. Yalah. Okey dah tu. Tak senang nak makan. Okey. Kedai ni operate by Barista Champion. Barista Champion 2002. Macam lah. So kita tunggu sekejap lagi. Dia punya ni lah. Rasa dia macam mana. Hari ni saya order kopi tadi. Kopi ni daripada region Caronavi, which is in Bolivia. Dia punya proses dia wash mosto. And then dia punya flavor dia lily, orange, apricot dengan black sea. Wah. Flavor fruity punya flavor lah. Kopi ni. So kita order tadi hot latte. 2023. Saya cakap, should be okay tu. Right. Eh, kita punya latte dah sampai. Sedap dik. Oh, seduhan padu. Cewa seduhan padu. Harga ni RM13. Harga biasa-biasa je untuk latte. Daripada Bolivia. Try tu. Bismillahirrahmanirrahim. Muka tu tempat dia over coklat tu pun power. Perfect kan? Panas tu perfect. Rasa macam ni. Rasa dia memang smooth. Smooth and tak pahit. Sedap gila. I think this is the best mocha. Tak pahit, memang tak pahit. Dia pandai buat espresso. Takkan tak pandai kot dah menang barista ni kan? Championship kan? Sedap sangat. Sedap-sedap. Recommended. Kalau nak kopi, memang kena datang sini. Kalau kesiapa yang kebetulan ada di area Bukit Bintang, boleh singgah ke Fahrenheit. Masuk bawah tu, ground floor. Nyelit-nyelit sikit ke tepi, keluar ke tepi tu. Ha, dia lah kat situ. Cantik.
dari FOS. Ah, di sebelah FOS. Masuk jalan macam alleyway. Exit ke tepi FOS dalam Fahrenheit tu kan. Nak sugar syrup. Nak sugar syrup. Boleh, boleh. Ni macam bestnya macam latte. Alah-alah, ni ni, aku punya kursi. Tak. Ni, eh, comel je kursi alah. Nah. Alamak, tisu. Ni aku yang buat. Tak, tak, tak apa. Dia tumpah sikit, biasalah tu. Sugar tak tanya saya. Ah, coklat. Saya coklat. Sugar syrup. Sugar syrup. Okay, thank you. Okay. Ini peminat matcha latte. Yang banyak sangat? Okay dah. Cukup, cukup. Okay dah, dah, dah. Kan takut manis sangat. Ini dah okay dah. Kacau, kacau. Alah kacau. Mari buat, buat macam ni. Dia penuh sangat ni. Minum dulu sikit, minum sikit. How was it? Sedap. Sedap tak? Ha, Kak Ida rasa. Sedap kan? Ha. Cuma tak manis sikit kan? Nak manis lagi ke? Alah, nak manis lagi? Eh, sekejap je habis kopi habis ni. Dia memang guna cawan. Hey. Tak, cawan ni yang bukan IKEA, okay, lah, origami Japan. Memang cawan untuk mahal cawan ni kat Ida ni. Cawan untuk latte. Ha, syadunya dia punya bean dia, sedap yang bean dia. Tak, tak pahit langsung. Sebab 10 tu kena api. Tak pahit langsung bean dia. Dia kata medium tak, tapi tak pahit kan? Rasa dia guna bean sama je untuk ibu pun. Ibu ada coklat kan? Oh, you stay gini. Hmm, dia ada rasa ni lah. Masam, sedap. Lily orange apricot. Black sea. Okay, jom. Jom. Ni dah, dah beli. Tadi dah beli kan? Tadi dah beli kat atas ni, ni. Oh, mi cantik ni. Dah, jom. Come. Kopi dia sedap. Tempat dia macam tersorok sikit dalam Fahrenheit ni. Tapi memang okey lah. Kopi dia memang best lah. Boleh datang lah sini, kena try. Jom. Sekarang kita perasan makin banyak lah. Benda-benda ni dipanggil apa ni? Dah? Gacha. Ha? Gacha. Gacha? Gacha coin. Gacha coin box. Oh, Gacha Pon ni. Nama dia Gacha Pon. So budak-budak memang akan biasanya terperangkap lah dengan permainan ni semua. Ha, tak boleh masuk pun. Gacha point. Insert coin and a turn. Eh, dekat jangan lah. Kan, kan dia terlanjut. Tak pusing dulu. Okey dah. Ha, okey. Tengah ni, wait, wait, wait. Ha, masuk lagi. Elok-elok sah. Macam mana? Pegang-pegang. Dia ada ni ha. Ha, satu lagi. Dia ada dia punya groove dia. Coin ni dia ada groove ni, ni. Alah kena masuk macam ni. Ha, macam tu ha. Pusin. Lagi. Lagi. Pusin lagi. Okey dah, dah keluar dah, dah keluar dah. Benda kecil macam ni ya, boleh. Sorry pun. Tengok muka mak dia sikit. Macam mana muka mak dia? Kalau buka, bukan lagi. Macam seretik ni.
Ha, nah, ha. Okey, Alah buka kan. Alah tekan situ. Tekan macam mana? Tau-tau-tau macam mana. Bila ke keropi. Ya. Comel. Okey, jom. Give me kalau kita nak. Eh, dah. Tak, dia memang macam tu. Dia keluar yang kita tak tahu dapat apa. Tak boleh. Dia tekan pun tak keluar kerumi. Penatlah macam tu. Dah. Ha, jom. Okey, jom. Jangan nangis. Apa ni? Strawberry chocolate latte brand. Apa ni? Это профитроли? Куран. Я не халал стефай. Hatendo chill cream bun. Jadi cream. Dah, jom sini. Semua barang-barang Jepun lah. Import lah semua ni. Oh, ada burung tak bau dia. Dia tak puas hati lagi. Tak dapat lagi kerumi dia. Tak apalah, nanti kita cari nanti. Okey. Alah. Jadi kita cari kerumi ya. Nah. Jom. Okey, dah sampai kita punya ramen. Yang ni spicy wok ramen. Ni dia punya apa? Nama? Lupalah tu. Shoyu ramen de goza. With goza. Ibu punya? Spicy red miso ramen. Mantap oi. Spicy bang. Ni kids ramen. Tapi kids dia Sugati. Aduh, sian dia. Okey, kita makan dulu lah. Air kosong. Air mineral ni RM3.90. Okay, jom kita makan. Off dulu eh. Spicy white ramen. Ada ayam. Ada apa benda ni? Alga. Angus. Cendawan guys, warna hitam. Seram. Fish ball sikit. Lauk dia tak banyak pun. Ha, ni je lauk dia. Tak penuh pun. Try makan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini santan tapi dia letak macam sambal lah. Kasih pedas kan. Ayam dia seketul ni je guys. Seketul ni je. Ini rasa macam ada mi kari pun ada. Dia ada sate kot. Ya, creamy. Dah creamy tu, sate. Saya like. Nak. Alright.